Do you like the shirt? You're welcome. You like Adidas? I don't know, yesterday so I wear Adidas, Adidas. I prefer Nike, sorry. Only my shoe. Because Questra is not on sale. Okay, start! Kepek. Presented so many flaws. Serious. So is there, I think first time sitting here? No, it is the third time. Third time, second time. Me, I think third time also. Right, third time right? And like, forget. No, no sayo. No veggie. Three sun. No, inside already. The tower is over there. T.O. Ais. T.O. Ais also, Kopi O Ais. Wow, tower eh, gila sah. Itu dia. Yeah, it come. Itu dia. Bang, sama sana boleh? Kenapa? Kau bang. Dia boleh lagi tu, minta boleh. Thank you, bang. Alright. Bang, tak dibuka dalam kan? Apa? Siapa mau feel? Minum corang ke apa ni? Laju. Eh. Prata. Eh, prata. Laju ni baru laju. Okey. Oh, ni buat alas. Jadi tapi alas, tapi alas. Mana? Tak bilang bilang. Tapi cara pegang ada potensi. Boleh jadi waitress. Eh, kau pernah buat ni kan? Yang beer dulu. Mana ada? Yang hotel. Ada lah satu kali. Siapa cakap? Aku tak kena hotel sah. Op, mabuk. Eh, siapa lah? Kaya. Kaya aja. Bukan lah. Mobil. Yang dia kata... Tuang bia. Haa, tuang bia. Kau kan? Biar kau jatuh. Sini, sini bukan tuang bia. Gas lah, forget. Forget lah. Dapat lah. Tuang macam begini. Kalau kau nak remove dia punya gas je. Boleh angkat lagi senang kan? Tak. Cuma pemalas lah. Macam yang tadi tabis yang tu. Sang eh, jangan weh, jangan weh. Orang kat Afrika nak minum. Kuih tiaw. Kuih tiaw sebabnya? Tak ada sayur eh? Tak sayur hijau. Alright. These little things are his mind.
we got a party tonight. I mean today. Oh, sedap. Gila. Kau rasa kau dapat dulu? Rasa macam Bandung. Rasa macam Bandung. That logic though. Eh, kau nak makan dulu? Chatting je. Ni tak payah lah. Ni kalau kau nak tunggu aku, 2 bite dah habis. Mana tahu? Ya. Kau nak sama ke nak lain? Sama. Lain. Kau kena lain. Lain tu, ni boy girl. Tu trainee. First. I haven't get my food. Yeah, you eat first. Kau tu yang macam camp yang hungry, hungry. Yeah. Eh, kau nak nampak? Eh, kau nak nampak. Ya, nak nampak. English. Mr. English. Oh, Sas. Oh, ni nasi goreng special. Same with aku us. Aku punya dah habis. Dah dekat perut dah. Dubai, Milo Tower. What, you eat first lah? Don't forget to subscribe to me. To JP's time. Link will be in the description if they remember. Confirm ada ye. Oh, this is. Apa nama dia? Apa nama dia? I always forget. Dia goreng special. Tak apa mai, forget je. Minum air ni. Aku dah berapa liter habis. Ada liter eh kat situ. 2 liter, 2.5. Okay, this is like way after the actual day. So I was just looking at the footages and I realized that I didn't vlog much, not much content either. So this is like an apology video, but hope you guys enjoy the video. Give it a thumbs up and share, and just wait for me for my next video. I will see you guys really soon. Bye.